Sekarang kakak yang diuap, matanya jangan gitu. Udah berapa kali nih diuap nih? Udah 3 kali diuapnya. Masih batuk aja. Iya. Ya udah cepat sembuh. Dua-duanya lagi pada batuk. Berlindung. Adik, kalau lagi diuap jangan digitu-gituin. Peluk aja dari belakang, peluk dari belakang. Peluk dari belakang aja. Di situ, Bu. Kan? Dadah, sampai jumpa lagi. Iya. Mudah-mudahan cepat sembuh. Iya. Apa? Assalam. Baik. Assalam.